Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa nusalli wa nusallim ala habibina wa syafi'ina wa qudwatina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ya ayyuhal hadirun ittaqullah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah wahai Muhammad dengan nama Tuhan yang menciptakan sekalian makhluk. Suratul Alaq ayat yang pertama. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din. Barang siapa yang dikehendaki Allah kebaikan padanya, maka Allah akan memberikan kefahaman tentang agamanya. Hadis sahih, sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. Yang dikasihi lagi dihormati yang berbahagia pengurusi, imam, seluruh ahli jawatan kuasa, muslimin, muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati lagi dikasihi Allah. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, kita merafakkan kesyukuran kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala kerana dengan taufik dan hidayahnya, qudrah dan iradahnya, kita dipertemukan oleh Allah subhanahu wa ta'ala pada malam ini dalam suasana, dalam keadaan seluruh umat Islam di dunia umumnya dan Malaysia khususnya meraihkan hari keputeraan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala membawa rahmat buat sekalian alam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan masa yang sama membawa peringatan yang berupa berita gembira dan juga peringatan kepada manusia tentang hakikat kehidupan mereka di dunia Allah Subhanahu wa taala yang sementara ini untuk terus hidup kekal abadi di negeri akhirat sana. Dan masa yang sama kita dikejutkan dengan pengumuman bubaran Parlimen Malaysia bagi penggali yang ke-14, melahirkan rasa kekecewaan dan kekesalan di atas tindakan yang terburu-buru dalam keadaan suasana umat Islam dan rakyat Malaysia meraihkan Maulid Rasul dan membuat kesiapsiagaan untuk menghadapi musim monsun ataupun musim tengkujuh, lebih-lebih lagi di negeri-negeri sebelah pantai timur, selatan dan juga utara. Ala kulli halnya semua itu ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala.
sebagai rakyat Malaysia, kita terus menunjukkan komitmen kita sebagai rakyat yang cintakan kepada negara, yang menggunakan demokrasi berpilihan raya untuk mengangkat dan menjatuhkan seorang pemimpin sesuai dengan acuan Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biarlah rakyat yang menghukum mereka. Biarlah Allah Subhanahu wa taala yang menentukan kesudahan dan perakhiran kepada karya politik mereka. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala memberikan perhitungan di akhirat kelak. Dalam kita berpolitik, berkenegaraan, berkerajaan, kita ada pertimbangan dosa pahala, syurga neraka, baik buruk, halal haram, kepentingan pribadi, kepentingan awam. Maka sekiranya kita tidak mengurus, mengatur, mempertimbangkan, mengikut acuan-acuan yang sebenarnya, maka kehancuran itu akan tiba. Dan tidak hanya terhenti di dunia, bahkan dia akan dipertanggungjawabkan, dia akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Muslimin muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, sedikit respon pasca pembubaran parlimen. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kebaikan kepada kita, umat Islam dan rakyat Malaysia. Kita menyambung diskusi Qisasul Ghaib fi Sahih Hadisin Nabawi, kisah-kisah ghaib dalam hadis sahih oleh Prof. Dr. Umar Sulaiman Al-Ashqar rahimallahu ta'ala. Kita masih lagi membicara panjangkan soal fitnah yang besar di akhir zaman, iaitulah Masihud Dajjal. Setelah pun melihat beberapa poin penting yang diangkat oleh pengarang kitab kita ini untuk membincangkan perihal Dajjal itu sendiri. Dan pada malam ini kita akan menyambung pada perbincangan yang seterusnya, sehingga kita melihat pengajaran faedah dan hukum-hukum yang diambil daripada keseluruhan hadis-hadis yang membicarakan soal Masih Dajjal. Ke-13, keselamatan dari Dajjal dan melindungi diri daripadanya. Rasulullah SAW menunjukkan kepada kita perkara-perkara yang melindungi dan menyelamatkan kita dari Dajjal. Kita telah pun mendiskusikan pada diskusi-diskusi yang lalu tentang bagaimana ancaman fitnah, malapetaka, keburukan, kedahsyatan yang dibawa oleh Dajjal buat umat di akhir zaman, yang menjadi akbarul fitan, sebesar-besar fitnah bagi kita. Nabi SAW menceritakan dengan panjang lebar kedudukan Dajjal, ciri-cirinya, peranannya yang dimainkan, kelebihan, keistimewaan yang dikurniakan Allah kepada Dajjal untuk menyesatkan orang, memberikan kesusahan malapetaka kepada orang yang menentang dia, dan juga bagaimana perjalanan Dajjal dalam tempoh 40 hari mengelilingi dunia dengan tujuan menyesatkan manusia. Yang kita lihat daripada kronologi peristiwa yang disebut oleh Nabi SAW tentang perjalanan Dajjal ini sangat membimbangkan kita, sangat mengkhawatirkan kita, sangat menakutkan kita. Jadi tidak terhenti di situ, maka Allah dan Rasul memberikan kepada kita panduan cara macam mana kita nak menyelamatkan diri kita, cara macam mana kita nak melindungi diri kita daripada kedahsyatan mahafitnah Dajjal ni. Di antaranya, pertama, berlindung kepada Allah dari fitnah. Sabit dalam hadis-hadis Rasulullah SAW bahawa Rasulullah SAW berlindung dari fitnah Dajjal setelah membaca
tasyahud akhir dalam solat Nabi SAW, dan menyuruh umatnya berbuat demikian. Lalu bersabda, apabila seorang dari kamu telah selesai dari tasyahud akhir, maka hendaklah ia memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Meminta perlindungan kepada Allah dari 4 perkara dengan berdoa, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Kita minta berlindung kepada Allah Subhanahu wa ta'ala 4 perkara. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon perlindungan kepadamu dari siksaan neraka Jahannam, pertama. Dari siksa kubur, yang kedua. Dari fitnah semasa hidup dan selepas mati, ketiga. Serta dari kejahatan fitnah Dajjal, yang keempat. Nah, ini doa yang diajarkan oleh Nabi SAW dalam salah satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah dan juga Muslim. Dalam riwayat Bukhari, bagaimana Sa'ad pernah memerintahkan 5 hal dan menyebutnya ia daripada Nabi SAW. Yang tadi ni 4. Dalam riwayat yang lain, riwayat Bukhari, meminta supaya berlindung daripada 5 perkara, 5 hal. Salah satunya adalah wa a'udzubika min fitnatid dajjal, dan aku berlindung kepadamu dari fitnah Dajjal. Ni satu lagi doa sahih yang datang daripada Nabi SAW tentang pentingnya membaca doa berlindung daripada Dajjal. Begitu juga daripada An-Nasa'i, dari Aisyah isteri Nabi SAW, bahawa Rasulullah SAW berdoa dalam solatnya dengan doa, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabr wa a'udzubika min fitnatil masihid dajjal. Dua yang ini minta. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari siksa kubur, dan aku berlindung kepadamu dari fitnah masihid dajjal. Dalam riwayat yang lain, yakni riwayat Allahumma shalli ala Muhammad daripada Muslim, hadis Nawas bin Sam'an. Hadis ni yang panjang. Bagaimana Nabi SAW mengajar cara berlindung, cara Allahumma shalli ala Muhammad meminta diselamatkan daripada fitnah Dajjal ini, dengan disebutkan man adrakahu minkum falyaqra alaihi fawatiha suratil kahf. Barang siapa di antara kalian bertemu dengannya, maka bacakanlah kepadanya permulaan surah Al-Kahfi. Tadi yang pertama, berlindung daripada fitnah Dajjal adalah kita berdoa pada Allah. Ada orang yang membaca pada akhir tasyahud, innaka hamidum majid, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Ada orang yang baca pada tasyahud akhir, yang kedua sebelum pada sujud yang terakhir sebelum tasyahud akhir. Ada yang baca ketika mana memberi salam yang pertama sebelah kanan, memberi salam yang kedua sebelah kiri. Ada yang baca selepas daripada solat, melihat kepada
status satu hadis dan apa yang diriwayatkan oleh Syaikhain Bukhari dan juga Muslim, lebih-lebih lagi Muslim, bagaimana Nabi SAW menjelaskan doa yang dibaca adalah ketika mana kita berada di dalam tasyahhud. Idza tashahhada ahadukum, kata Nabi, apabila salah seorang di antara kamu bertasyahud, falyasta'iz billah min arba'in, maka dia minta berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada 4 hal. Yang tadi itulah. Ini doa yang lengkap lah, hadis riwayat Muslim ni. Jadi tempat yang afdal, yang baik untuk kita baca adalah pada tasyahud akhir sebelum kita bagi salam. Dan kita doa minta berlindung pada Allah dengan 4 perkara tadi. Yang pertama sekali neraka Jahannam, yang kedua kubur, azab kubur, yang ketiga fitnah kehidupan dan kematian, yang keempat fitnah dajjal. Kalau tak ada nak baca, tak ingat nak baca, paling kurang ambil doa yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada Sa'ad dan juga Aisyah, doa supaya berlindung daripada fitnah dajjal. Cukup. Kalau sempat, afdalnya keseluruhan doa tadi itulah. Kalau tak sempat, tak dan, yang paling penting jangan tinggal doa ketika mana Allahumma salli ala Muhammad yang dibaca dalam tasyahud kita, berlindung daripada fitnah dajjal. Adakah pada waktu itu saja perlu dibaca? Tak. Lepas solat pun boleh. Di mana sahaja kita berada, kita boleh baca doa ni. Cuma yang disebutkan oleh Nabi SAW adalah mengambil kesempatan solat yang di antara waktu dan tempat yang mustajab doa, untuk berdoa untuk berlindung daripada fitnah dajjal. Yang kedua, membaca permulaan suratul Kahfi. Sebab itu menjadi galakan kepada kita untuk kita menghafal 10 ayat pertama suratul Kahfi. Saya daripada kita baca secara mingguan pada hari Khamis malam Jumaat ataupun hari Jumaat keesokan harinya itu, ataupun kita berhadapan dengan fitnah dajjal, kita baca doa ayat kursi ni. Man hafidha 10 ayatin min awali suratul Kahfi usima minad dajjal. Barang siapa hafal 10 ayat dari awal suratul Kahfi, maka dia terpelihara, dia selamat daripada fitnah dajjal. Hadis sahih riwayat Muslim. Maknanya, macam mana kita nak baca dalam keadaan fitnah dajjal yang dahsyat? Sebab itu Nabi SAW suruh hafal supaya menjadi perisai, pelindung, junnah, al-munjiat. Salah satu amalan yang menjadi pelindung, yang menjadi penyelamat dalam kehidupan kita. Kalau suratul Mulk yang kita baca setiap hari itu menyelamatkan kita daripada min azabil qabr, azab kubur. Manakala 10 ayat yang pertama suratul Kahfi itu munjiyatu min fitnati masihid dajjal, penyelamat, pelindung kepada fitnah dajjal tu. Jadi mungkin sebahagian besar kita ni dah hafal surah Al-Mulk, alhamdulillah. Hafal juga awal surah Al-Kahfi. Baca Allahumma salli ala Muhammad suratul Kahfi ini. Karena Nabi SAW dah memberi tip dan juga cara macam mana Allahumma salli ala Muhammad kita nak menyelamatkan diri kita. Dah adakah kita baca itu ketika mana berhadapan dengan dajjal saja? Tak tahu bila keluarnya dajjal. Maka pada saat ini, pada ketika ini kita baca setiap minggu. Innaman
qara'a suratal kahfi yaumal qiyamah adha'a lahu minan nuri ma bainal jum'atain. Sesungguhnya orang yang membaca suratul kahfi pada hari Jumaat, kata Nabi SAW, nescaya dia akan diterangi oleh cahaya di antara dua Jumaat. Jadi tidak dinafikan lagi bahawa suratul kahfi ini memiliki kedudukan yang tinggi, kerana di dalamnya disebut oleh ulama mempunyai ayat-ayat pemukau, istilah dia. Ayat-ayat yang menyelamatkan kita daripada fitnah dajjal. Fitnah dajjal tu istilah dia tawa kepada kita. Orang hak duk bomo, hak duk merawat ni dia panggil istilah tawa tu, faham tak? Bukan tak bergula. Tu tawa manis. Tak, tawa ni maksudnya tak jadi benda. Tak. Macam orang pergi masuk hutan, dia pakai kayu apa panggil? Anak bagi tawa, habis ular, binatang buah dan sebagainya, benda gitu. Jadi dengan kita baca suratul kahfi ni, dia jadi tawanya fitnah dajjal kepada kita. Tak menjadi pada kita. Orang lain mungkin, tapi kita tak, insya-Allah. Ada jaminan daripada Allah dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, tinggal di Mekah atau di Madinah. Ni orang yang berkesempatan lah, pilihan Allah Subhanahu wa taala lah. Hadis-hadis menyebutkan bahawa dajjal tidak mampu memasuki keduanya kerana adanya malaikat yang ditugaskan Allah untuk mengawalnya dari dajjal. Yang ini kita telah jelaskan pada diskusi yang lalu tentang istana dajjal. Yang keempat, tertulis perkataan kafir antara kedua matanya. Allah meletakkan tanda bagi orang-orang mukmin, bahkan setiap orang-orang yang membenci perbuatannya menunjukkan ke atasnya, maka antara kedua matanya tertulis dengan huruf kafarah atau kafir. Ia dibaca oleh setiap muslim atau setiap orang yang membenci perbuatannya, sama ada yang pandai menulis atau tidak pandai menulis. Dalam hadis Anas bin Malik bahawa Nabi SAW bersabda, sesungguhnya tertulis kalimat kafir antara dua matanya, ia dibaca orang setiap muslim. Dalam hadis Hudzaifah dari Rasulullah SAW, sesungguhnya tertulis kalimat kafir antara dua matanya yang dibaca orang setiap mukmin yang pandai menulis atau tidak pandai menulis. Kedua-dua ini hadis sahih riwayat Muslim. Selain daripada menjadi bukti bahawa itu adalah dajjal dan kita kena berwaspada, berjaga-jaga bila kita bertembung dengan dajjal tersebut, dan masa yang sama hikmah Nabi memaklumkan di antara ciri-ciri dajjal itu tertera pada dahinya kalimah kafir. Dalam arti kata yang lain, selain daripada kita membuat kesiapsiagaan dan mewaspadai kehadiran fitnah dajjal tersebut, kita nak kena mula dah, ataupun kita nak kena berusaha untuk mengawal, untuk melindungi, memelihara dan menjagai diri kita daripada fitnah, kejahatan, keburukan orang-orang kafir yang ada pada saat ini sebelum keluarnya dajjal. Kerana orang kafir yang ada pada saat ini, apapun agama mereka, bangsa mereka, warna kulit mereka, mereka sama sahaja matlamat dan tujuannya untuk memadamkan cahaya Allah Subhanahu wa taala. Yuriduna li'udfi'u nurallahi biafwaihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Ni perangai orang kafir. Hak jelas, hak kita nak kena letak dalam pemikiran kita bahawa tu sikap orang kafir kepada orang Islam.
maknanya baik macam mana sekalipun, amanah macam mana sekalipun, integriti macam mana sekalipun, telus dan tulus macam mana sekalipun, dia tetap kafir. Apabila dia tetap kafir, maka di sana Islam mengajar kepada kita muamalah baina khairil muslimin. Bagaimana kita nak berinteraksi, berkomunikasi, berhubungan dengan orang non-muslim ni, orang bukan Islam ni, orang kafir ni. Apatah lagi Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dalam surah At-Taghabun ayat yang kedua, walladzi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Dialah yang menciptakan kamu, maka ada di antara kamu yang kafir dan ada di antara kamu yang mukmin, dan Allah Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Ni Allah bagi sepadan pada kita. Bukan nak cerita pada sikap lagi, bukan nak cerita pada perhubungan lagi, bukan nak cerita pada aktivitas bersama dengan mereka lagi, tapi nak cerita hakikat bahawa Allah cipta di kalangan manusia itu faminhum kafirun wa minhum mu'min. Ada di kalangan orang yang Allah Ta'ala cipta ni mereka kafir, ada juga di kalangan mereka itu yang beriman. Ni benda hak nak kena faham dulu asas dia. Maka apabila kita faham benda ni, mari siapa pun selain daripada orang Islam mengucap 2 kalimah syahadah kafir ya. Apabila kita faham dia tu orang kafir, kita nak kena letak dia status sebagai orang kafir, bukan orang Islam. Jadi di sana Allah meletakkan KPI. Allah mesama kaedah untuk kita nak bermuamalah, berhubungan dengan mereka. Di antaranya jangan meletakkan kepercayaan 100% kepada mereka. Satu. Yang kedua, jangan mengangkat mereka sebagai aulia minkum, pemimpin di kalangan kamu. Yang ketiga, jangan meletakkan wala ketaatan yang tidak berbelah bagi kepada mereka. Wala taat kepada orang kafir ni lebih daripada wala dan taat pada Allah dan Rasul serta pimpinan orang Islam, pimpinan orang Islam lagi ni. Sebab apa? Mereka yang sponsorship kita, mereka yang menjadi Allah SWT nama founder kepada kita, mereka yang menjadi penaja utama pergerakan kita dan sebagainya, mereka yang support kita sebagai kita letak kepercayaan kepada mereka. Ni disebut dalam sejarah tali barut kepada musuh-musuh Allah. Tali barut kepada musuh-musuh Allah. Depan orang Islam mereka baik, mereka guna orang Islam sendiri untuk bermusuh dengan orang Islam. Bila orang Islam berperang sama mereka, mereka mari melakukan lakonan sebagai pendamai, orang tengah di antara keduanya. Lalu orang Islam tidak ada kekuasaan, tidak ada keupayaan ikut telunjuk dan syarat yang diberikan oleh mereka. Orang Islam yang benar, perjuangan dia kendukan perjuangan balik ke belakang. Hak yang sekular, hak ikut pemerintah, hak ikut penjajah, hak tu yang diberikan peluang diangkat menjadi pemerintah, menjadi pemimpin. Dah sampai bila kita nak daulatkan Islam? Ni yang berlaku dalam sejarah negara-negara umat Islam yang dijajah. Jadi Allah SWT Muhammad tidak kita memiliki satu kedudukan yang dikatakan maju dan juga moden serta kehadapan kalau kita meletakkan kepimpinan orang kafir ini dalam mengurus tadbir urusan umat Islam, agama umat Islam itu sendiri tak akan ada. Tak akan ada sama sekali. Melainkan dua ya. Dia memberi peluang. Yang paling penting, tidak ada pejuang Islam ini bangkit melakukan pemberontakan, melakukan
serangan balas, melakukan jihad kepada mereka, biar dia berlaku tenang, tak ada nak menyerang mereka, ataupun mereka ini menerima segala prasyarat ketetapan yang ditetapkan oleh mereka. Satu kejayaan yang besar dah bagi diri mereka. Satu kejayaan yang besar dah untuk mereka menguasai umat Islam itu sendiri. Tak nanti mereka mengambil alih kekuasaan, mengambil alih pusat pentadbiran, memimpin umat Islam, tak nanti. Cukup mereka membantukan perjuangan umat Islam, kebangkitan umat Islam itu sendiri, yang akhirnya umat Islam tidak bangkit untuk mempertahankan agama mereka, negeri mereka, bangsa mereka, dan orang putih boleh melaku sewenang-wenangnya kepada negara mereka. Ini yang ditawarkan oleh pemerintah Itali ketika mana menangkap Panglima Tentera Mujahidin di Libya, Umar Mukhtar. Dia bukan nak kuasai Allahumma salli ala Muhammad umat Islam secara keseluruhan. Dia cukup apa yang Umar Mukhtar nak, dia boleh bagi. Kemudian bawa kehidupan masing-masing, selebihnya serah pada kami. Nah, itu je tawaran yang dia bagi. Apa yang kamu nak sebenarnya? Kebebasan. Kamu boleh duduk dalam negara kau, tapi sistem kami. Kamu boleh untuk bercocok tanam, boleh ternakkan, boleh mengembala, silakan. Tapi Allahumma salli kami yang berkuasa di atas segala-galanya. Dah pemaknanya negara merdeka kalau begitu prasyaratnya. Jadi Allahumma salli Muhammad, tidak ada keterikatan yang kukuh, yang kuat di antara orang Islam dengan orang bukan Islam. Begitu juga Allah menyebut ciri-ciri orang kafir yang perlu kita kena berwaspadai. Azillatin 'alal mu'minin, a'izzatin 'alal kafirin. Kita nak kena berprinsip, bertegas di hadapan orang kafir ni. Ini pada sebahagian orang Islam, di kalangan orang Islam, di kalangan sama Islam, garang bukan main, bertegah bukan main, berprinsip bukan main. Nak jaga kota parti dia, nak jaga kawasan parlimen dia, tak mau nak berkongsi langsung dengan orang, tak mau nak bagi langsung dengan orang. Dalam komponen parti politik dia tu ada parti bukan Islam, dia boleh bagi mudah-mudah ya kawasan pada orang bukan Islam. Mari kepada orang Islam kira baik. Sebab dia tahu Allah Alam. Bubar parlimen ni kau nak cakap tu lah. Dah. Bab kawasan-kawasan orang bukan Islam, sangat lunak. Walaupun majoriti pengundi 80% ke atas Melayu Islam, tetap cari orang bukan Islam. Parti sama Islam nak letak calon kat situ tak boleh. Ni kawasan kami, ni kota kami, ni tempat kami yang dikhianati oleh orang yang sebelum ni, kami nak ambil balik. Tegah tuan-tuan. Sama parti Islam, sama kepimpinan Islam, sama orang Islam, sangat bertegah. Dengan orang kafir tuan-tuan berlunak. Cara perang di medan peperangan gitu. Cara medan peperangan demokrasi pilihan raya begini. Hak paling penting sikap sama ya. Berlunak dengan orang Allahumma salli ala Muhammad kafir, tegah. Sangat berprinsip kononnya dengan orang Islam. Allahu Akbar. Ujian Allah Ta'ala bagi umat Islam pada hari ini. Sebab itu orang kafir ni, siapa pun yang dia naik, mana kolonial politik yang dia kuasai negara, dia pergi tempek kat situ, dia pergi duduk kat situ. Parti pembangkang naik, dia duduk kat situ pun dia dapat hak buat. Parti pemerintah naik sebelum ni pun duduk itu pun dia tempek mendapat hak buat. Siapa naik pun dia tak kisah, dia dapat habuan belaka. Untung tak tuan-tuan? Ni bijaknya orang kafir berpolitik. Allah Akbar. Pembangkang naik pun dia dapat habuan. Kerajaan ada naik pun dapat habuan. Siapa pun naik dapat habuan belaka. Tak ada hak rugi. Hak rugi apa dia? Parti Melayu Islam
kepimpinan Melayu Islam, orang Melayu Islam. Tu hak rugi. Tapi alhamdulillah adanya jemaah Islam dengan tuntutan Allah dan juga Rasul faham hakikat ini. Terus komitmen usaha ke arah tersebut, menyatukan umat, memahamkan umat pentingnya untuk mendaulatkan Islam dan juga menyatu padukan umat Islam di Malaysia kita ini. Insya-Allah usaha kita ini dinilai oleh Allah, dilihat oleh Allah, akan ada hasilnya kalau tak di dunia, di akhirat kelak. Yang seterusnya mengenai Dajjal melalui hadis-hadis Nabi SAW, yang diceritakan oleh Nabi SAW, hadis-hadis yang datang mengenainya, menyifatkannya secara terperinci. Oleh itu maka alim Madinah pada zamannya yang keluar kepada Dajjal melihat ia berteriak kepada manusia, sesungguhnya dia adalah Dajjal yang diceritakan Rasulullah SAW. Orang alim ini dan seumpamanya mestilah memberitahu bahawa manusia akan difitnah oleh Dajjal dan memaklumkan peringatan-peringatan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi perkara yang kelima untuk kita menyelamatkan diri kita adalah kita nak kena belajar, membaca, menilai hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang fitnah Dajjal ni. Tak cukup dengan apa yang disebutkan sebagai amalan-amalan, kita juga nak kena tambah nilai pada ilmu kita tentang Dajjal ni. Alhamdulillah, tuan-tuan dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk membincangkan panjang lebar berkaitan dengan Dajjal. Baru seorang tangga pengajar, ustaz-ustaz yang lain pun saya yakin dan percaya turut serta menyentuh soal fitnah Dajjal ini. Jadi kita mendapat sedikit sebanyak ilmu pengetahuan tentang Dajjal. Yang seterusnya menjauhinya. Kaum muslimin yang mampu menyelamatkan diri daripadanya pada waktu keluar Dajjal tidak boleh mencari dan berhujah dengan dia, berdebat dengan dia. Bahkan wajib menjauhkan diri daripadanya. Menjauhkan diri daripadanya kerana dibimbangi gugurnya iman apabila berhadapan dengan fitnah Dajjal. Maknanya jangan duk gedebel abang ya, jangan duk berani tak tahuan. Habis dah kitab mengaji Dajjal ngosak masjid. Tak ada masalah orang lepas ni. Dak, jangan ada cita-cita, jangan ada harapan nak bertemu dengan Dajjal ni. Mana hak Allah Taala mati awal sebelum keluarnya Dajjal ini, bersyukur. Sebab apa? Mungkin hikmahnya Allah mati di awal, mati dalam keadaan Islam, imannya ada di hati. Dah kalau Dajjal mari waktu tu tak tahu macam mana iman dia, tak tahu macam mana Islam dia. Kita hidup di zaman Dajjal ni, wallahu a'lam pun tergugat dah iman kita, keyakinan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan Dajjal, orang kafir je baru. Dajjal wallahu a'lam. Tapi apabila kita berhadapan dengan dia, kita nak kena berjaga-jaga dan kita nak menguatkan diri kita. Yang terakhir, tafakkur mengenai Dajjal, yakni orang mukmin sebenarnya mengenali Allah dengan sifat-sifat, nama-nama, perbuatan-perbuatan, mengetahui kudrat, keagungan, ketinggian dan kekuasaannya. Tidak mungkin akan mempercayai bahawa Dajjal itu adalah Tuhan manusia dan pencipta mereka. Sesungguhnya Dajjal berjalan di atas muka bumi seperti manusia, mempunyai perasaan seperti perasaan mereka, mempunyai mata dan telinga seperti manusia, mempunyai tangan dan kaki seperti manusia, mempunyai tinggi dan lebar seperti manusia. Ia adalah makhluk yang terdiri dari daging dan darah. Ia makan dan minum seperti manusia, tidur dan bangun seperti manusia, serta keji dan berak seperti manusia. Di samping semua itu, cacat tidak sempurna ciptaannya.
kedua matanya cacat, salah satunya buta dan lainnya ditutupi dengan selaput. Sedangkan Allah suci dari sebarang kekurangan dan keaiban. Lalu bagaimana Tuhan boleh buta dan cacat? Rasulullah SAW telah memberitahu bahawa kita tidak akan melihat sehingga kita mati. Dan Dajjal mendakwakan ketuhanan yang boleh dilihat oleh sesiapa yang ingin melihatnya. Maka dalam hadis ketahuilah bahawa tidak ada seorang di antara kamu melihat Tuhannya sehingga ia mati. Jadi cara menyelamatkan diri kita, melindungi diri kita daripada Dajjal ini, kita nak kena bertafakkur tentang Dajjal dan juga Allah Subhanahu wa taala. Yakni maknanya belajar sifat-sifat Allah, nama-nama Allah, perbuatan-perbuatan Allah, qudrah iradah Allah. Nya Allah ni dia Tuhan. Laisa kamitslihi syai'. Dia tak sama dengan sesuatu. Dia bukan makhluk. Apabila kita faham, kita jelas tu Tuhan kita, maka mari Dajjal depan kita menawarkan 1001 kemewahan, kekayaan, kebaikan, nikmat, kita tak akan mudah terpengaruh. Sebab itu kenapa menanam ketauhidan, keimanan yang tinggi kepada Allah itu sangat penting, sehingga dapat menyelamatkan kita di akhir zaman ini daripada datangnya fitnah. Sebab itu akidah ini bukan satu perkara yang main-main. Akidah ini bukan satu perkara yang remeh-temeh, sambil lewat, kecil. Tapi dia satu perkara yang asas, yang penting, yang utama dalam kehidupan orang yang beriman. Tidak hanya hidupnya di dunia ini, sepanjang hidupnya, tapi dia juga penyelamat di akhir-akhir hidupnya di dunia ini apabila datangnya Dajjal. Bukan kata Dajjal ketika mana kita menghadapi ambang sakaratul maut. Bagaimana Nabi SAW cerita, orang yang menghadapi sakaratul maut ini dibentangkan di hadapan dia, sempat kembali dia, didatangi kepadanya orang-orang yang dia sayang, orang yang dia kasih, iaitu iblis dan syaitan yang menyerupai orang yang dia sayang untuk menghasut dia, untuk menodainya, untuk mempengaruhinya. Akhirnya kalau tidak ada keimanan, tidak ada akidah yang teguh, yang kukuh, menyebabkan dia mati dalam keadaan su'ul khatimah, tanpa menyaksikan bahawa Tuhannya adalah Allah, Nabi Muhammad adalah Rasulnya. Dalam kita menghadapi sakaratul maut itu pun Allah mari pada kita ujian. Mari mak kita duk ajak pergi ikut mak kita. Mari ayah kita duk ajak ikut dia. Ikut pergi mana? Tukar agama, keluar daripada agama Muhammad. Dah kalau kita ikut, maka binasalah kita, rosaklah kita. Awal hidup tu baik, akhir kehidupan itu buruk. Baik itu Nabi SAW bersabda, innamal a'malu bil khawatim. Sesungguhnya satu amalan itu dinilai, diukur pada pengakhiran dia. Ini kita bimbang. Pengakhiran kita, sama ada kita menghadapi sakaratul maut yang penuh dengan fitnah, ataupun pengakhiran kita menghadapi fitnah Dajjal yang maha dahsyat, yang kita juga turut menghadapi fitnahnya. Maka tidak ada perkara yang dapat menyelamatkan kita melainkan apa yang disampaikan oleh Nabi SAW dalam diskusi kita pada malam ini. Dan yang lebih penting daripada itu adalah memperteguhkan dan memperkuatkan akidah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu Subhanahu wa taala alam. Insya-Allah kita akan sambung pada bulan yang akan datang pengajaran dan faedah yang boleh kita ambil daripada perbincangan kita dalam bab Dajjal ini. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.